dalam keadaan sekarang ni memang kita tidak dapat menafikan bahawa social media ni adalah satu medium yang penting yang digunakan untuk menyebarkan pelbagai fahaman, dan dalam konteks penyebaran fahaman-fahaman yang ekstrim yang saya rasa tak sesuai untuk diamalkan di Malaysia ni pun banyak menggunakan medium YouTube. Kita lihat individu-individu yang berkenaan, mereka memberi pandangan-pandangan yang tak sealiran dengan pandangan fahaman ahli sunnah wal jamaah yang kita amalkan sejak turun temurun lagi ya. Kalau sini Malaysia ni mazhab Syafi'i. So sebab tu saya selalu katakan bahawa selagi kita memegang kepada empat mazhab ni, Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali, insya-Allah kita tak akan tersasar. Tapi apabila kita mula menerima pandangan-pandangan luar yang dibawa oleh ustaz-ustaz YouTube ni lah, sama ada Syiah ataupun golongan yang mendakwa sebagai Salafi ni, itu yang menimbulkan kekeliruan dan menimbulkan keraguan, menimbulkan perpecahan di Malaysia. So, aspek ustaz YouTube ni kadang-kadang mereka mengambil part-part yang tertentu saja. Mereka tak ambil keseluruhan. Jadi ini menyebabkan kalau hanya individu umat Islam yang biasa yang tak ada asas agama mendengar melihat part-part tertentu tanpa melihat penerangan-penerangan yang sebelum itu, jadi kita akan tersasar. Ini yang mendorong kepada pelakuan-pelakuan aksi-aksi yang saya rasa menjurus ke arah keganasan. Kalau kita tengok sekarang pun dah banyak kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh umat Islam Malaysia ni yang saya rasa tak sepatutnya dikeluarkan. Contohnya, apabila mereka mengikuti ustaz-ustaz YouTube ni, ada individu ustaz pun yang mengatakan bahawa apabila kita merayakan Maulid Rasul sama dengan agama Hindu merayakan Thai Pusam. Adakah kita nak menerima pandangan itu? Saya rasa itu tak sepatutnya berlaku di Malaysia lah. Itu yang pertama. Dalam konteks YouTube juga, memang daripada siasatan yang kita buat ni, hampir 95% daripada anggota-anggota IS yang direkrut melalui social media. So, medium yang digunakan ni adalah YouTube lah. Jadi, saya rasa umat Islam Malaysia ni perlu berhati-hati. Saya tidak mengatakan kita perlu menyekat YouTube ni. Kita memang tak boleh menyekat. Tapi setiap apa yang dibicarakan dalam YouTube ni, kita perlu analisa, perlu rujuk pada pakar-pakar agama. Agar tafsiran yang kita buat tu betul, agar kita mendapat penjelasan yang betul, supaya kita ni tak tersasar. So itu paling penting, rujuk kepada pakar agama. Kita ada banyak ustaz. Fakat dalam Jakim pun ada punya portal lah yang kita boleh tanya soalan. Itu tanyalah. So ustaz ni, agar kita tak tersasar.